Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan secara channel Warizwan. Bersama saya Wan Fera 17 pada hari ini. Satu review set racing special untuk pengguna kelas 1 di luar sana, atau untuk sesiapa yang nak convert untuk daripada spec dream ke kelas 1. Pada hari ini, set racing kelas 1 55mm berserta head racing 2428 daripada MDS. Kita nak buat review pada hari ini. Kita nak terangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini tentang satu set racing yang baru yang kita buat di channel YouTube Warizwan kita ni. Set racing kelas 1 55mm. Kepada sesiapa yang dah tengok saya punya channel YouTube Warizwan sebelum ni, kita tak pernah buat satu set racing berserta heat racing untuk kelas 1, okey. Sebenarnya kepada customer-customer saya request, kita ada post dulu. Tapi di channel Warizwan kita tak buat lagi video. Jadi ini mungkin di antara video pertama yang kita buat, okey. Disebabkan satu hari satu video saja kita buat. Dalam masa yang sama kita banyak juga customer, kita tak sempat sebenarnya kalau kita nak buat review tu, review ni, review tu, review ni sebenarnya. Walaubagaimanapun, disebabkan request yang banyak daripada channel YouTube Warizwan, kita terpaksa buat, okey, satu set racing supaya ini boleh jadi salah satu guideline untuk macam mana tuan-tuan dan puan-puan pilih barang set racing untuk kelas 1 tuan-tuan dan puan. Baik, sebelum ni tuan-tuan dan puan tengok dekat sana dekat sini, tak ada siapa pun yang nak share resepi berkaitan tentang set racing kelas 1. Semuanya kita try and error sahaja. Kita tak tahu apa-apa, pergi dekat kedai tanya bosku, blok apa yang okey saiz 55 kelas 1. Kedai pun cakap, "Eh, kalau you nak brand okey, you ambil brand ni, you ambil brand ni." Okey. So, bila kita ambil brand tu, brand ini dan sebagainya, kita tak ada macam suggestion yang tepat daripada kedai-kedai motor. Okey, disebabkan mungkin mereka kadang-kadang tak tahu mungkin dengan spek apa yang jenis kita nak buat. Jadi jangan risau, di channel itu Warizwan tuan-tuan puan-puan boleh tanya saya dan boleh request set racing macam mana yang tuan-tuan dan puan-puan nak. Jadi macam mana tuan-tuan puan-puan nak buat? Tuan-tuan puan-puan boleh terus WhatsApp kita di talian 0136031753 atau boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/1017. Okey, tuan-tuan puan-puan boleh tanyakan soalan kepada kita, tak kisahlah soalan macam mana yang berkaitan tentang automotif. Contoh saya bagi dekat sini, carburetor NSR150. Okey, bosku, saya pakai carburetor NSR150 dekat SC saya spek 63. Main jet pada jet apa yang sesuai? Itu soalan contohlah. Yang kedua bosku, saya buat grab food, saya nak up sikit power motor saya. Barang apa yang saya perlu buat dengan bajet RM300? Okey, itu adalah soalan-soalan yang tuan-tuan puan boleh tanyakan kepada kita. No problem, kita akan reply dalam masa terdekat. Tuan-tuan puan juga boleh ke Shopee saya, shopee.com.my/1017. Dekat situ tuan-tuan puan boleh tengok banyak lagi barangan lain. Walaubagaimanapun, kita akan update daripada semasa ke semasa set racing supaya tuan-tuan puan dapat memilih, okey, yang manakah yang terbaik untuk tuan-tuan dan puan. Mula bagaimanapun, tuan-tuan dan puan dah tengok set racing kita di hadapan ini. Ini adalah set racing contoh yang tuan-tuan dan puan kalau nak upgrade ke spek 55, barang inilah yang kita recommendedkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, jika tuan-tuan dan puan memilih blok kelas 1 55mm dan juga head bersaiz 2428, barang-barang yang lain ini adalah barang-barang yang recommended kepada tuan-tuan dan puan. Walaubagaimanapun, carburetor yang kita ada pada hari ini ialah TS125. Tuan-tuan dan puan boleh tukar kepada Wave 125 dan NSR150. Sejujurnya, recommended daripada saya ialah NSR150 kepada spek 55 dan heat 2428. Tetapi walaubagaimanapun, kita tunjukkan dulu TS125 dekat sini, tak ada masalah. Kalau nak saya tunjukkan NSR pun boleh. Okey, kalau tuan-tuan puan nak carburetor NSR, kita ada juga carburetor NSR dekat sini. Nampak NSR150, okey? NSR150 Wave 125 pun ada. Tapi tak apa, jika risau, kalau tuan-tuan puan nak tengok review HTM kita, ketiga-tiga biji carburetor HTM iaitu NSR, TS125 dan juga Wave 125, boleh terus search di channel YouTube kita. No problem, kita dah bagi tahu satu-satu. Hari ini kita disebabkan TS125 sudah dibukakan plastik dia. Hari ini yang ni macam dia ada plastik lagi, saya kena buka plastik tu pula kan. Okey. So, tak apa, kita review dengan TS125 dulu. Recommended daripada saya NSR150. Okey. So, tak ada masalah. Walau bagaimanapun, barang-barang yang lain yang di bawah ni dah cantik dah, cuma carburetor sahaja tukar kepada NSR150. Datuk pun saya letak dekat sini senang. Okey. Saya letak dekat sini supaya tuan-tuan puan boleh tengok lah. Okey. Walau bagaimanapun, carburetor dapat sebiji sahaja, bukan dapat dua biji. Baik. So, tuan-tuan puan boleh tengok dekat sini lah. Okey, set racing. Saya nak bagi tahulah kepada tuan-tuan dan puan, adakah set racing ini adalah recommended daripada kita? Jawapannya ialah ya. So, siapa yang nak upgrade
boleh pakai barangan-barangan seperti ini untuk spek 55. Dan spek ini bukan spek untuk main 1 kilo, 2 kilo, 5 kilo. Spek ini adalah spek untuk konvoi. Kita tak buat spek-spek yang 1 kilo, 2 kilo main drag ni. Kita tak buat spek-spek yang seperti itu. Kita buat spek yang boleh jalan jauh sahaja. Ha, kalau drag 1 kilo, 2 kilo, 5 kilo, kena buat blok tanam slip dan sebagainya lah. Kalau nak pakai big ball, nak pakai head besar, kena buat macam-macam. Kita menggunakan barangan original daripada brand-brand tertentu, tak perlu modified. Contoh kita beli daripada Espada, blok tu saiz 55. Yang tu saja kita pakai, kita tak perlu modify lagi. Kecuali bahagian head lah, head kena buat porting dan sebagainya. Yang tu lain lah, okay. So tak apa, jom kita mulakan dengan kita punya review kita pada hari ini. Okay, saya menggunakan wide camera, mungkin akan kelabu sedikit. Tak apa, walau bagaimanapun kita teruskan daripada kiri pada hari ini. Okay, so macam biasa tuan-tuan puan boleh tengok dekat sini, satu blok tanduk, blok kelas 1. Okay, ramai yang tanyakan kepada saya, bosku, blok kelas 1 ni sama ke dengan blok Dream? Jawapannya ialah tak sama. Blok Dream stroke 49.5, blok kelas 1 stroke 55.5. So beza 6mm di situ. Jadi tak sesuai kalau tuan-tuan puan pakai blok Dream kepada kelas 1. Ha, tak sesuai. So kalau pakai kelas 1, tetap kena pakai blok kelas 1 sebab dia punya stroke dia tu. Ha, kalau pakai blok lagi pendek, macam mana tuan-tuan puan nak modify? Kena tambah spacer pula, kena tambah gasket pula, kena nak pakai juga blok Dream dekat kelas 1. Okay, so walau bagaimanapun blok yang kita dapat ni ialah blok original, jangan risau. Okay, boleh tengok ada marking Espada dekat situ. Okay, so kalau tak ada marking Espada, berhati-hati, kita takut clone ya. Okay, so ini adalah physical block. Okay, walau bagaimanapun block ini no problem. Yang penting pada bahagian dia punya piston dia. Piston yang kita dapat dekat sini adalah piston high compress. Okay, daripada Espada saiz 55mm. Okay, boleh tengok dekat sini. Okay, ini adalah high compress punya piston ya. Kalau tengok daripada tepi, dia ada tinggi bonggolan dekat situ. So, dia dah disiapkan dengan pocket valve. Sesuai lah dengan spek head yang bersaiz besar kalau kita pakai piston yang seperti itu. Okay, so walau bagaimanapun, selepas blok, kita nak ambil coil pula. So ini adalah coil daripada Apido. Apa yang saya nak tunjuk coil dekat Apido ni adalah, ini adalah coil racing original daripada Apido. Boleh tengok dekat sini, ini adalah Apido racing punya coil. Dan apa yang bagus dekat sini adalah, kalau tuan-tuan umpan tengok dekat sini, kabel yang digunakan adalah kabel racing high speed. Okey, kita tunjuk dekat kamera. Mungkin kamera kita tak ada zoom, tapi saya baca racing high speed. Okey, maksudnya ini bukan kabel biasa, ini bukan coil biasa. Kalau coil yang tak ori, dia mesti akan kosong dekat bahagian tu. Jadi berhati-hati. So coil ini apa function dia? Kita nak hantar api kuat sikit. Okey, api kuat sikit kita nak hantar. Okey, dekat kita punya plug tu. Kalau pakai plug racing lagi cantik. Okay, so dekat sini kita ada gasket daripada OSK Industrial lah. Okay, so dekat sini gasket di antara gasket yang kita recommended sebab dia memang anti-leaking. Walaupun nampak seperti ini, tetapi material yang digunakan pada bahagian gasket ni memang bagus lah. Okay, boleh tengok. Okay, walau bagaimanapun gasket ni kita sebagai optional sajalah. Boleh pakai brand FCCI, boleh. Boleh pakai brand Apple, boleh pakai brand Ashoka. Itu di antara brand-brand yang famous. Okay, Ashoka famous lah dengan bearing dia punya brand. Okay, so tak ada masalah. Kalau kita ambil satu dekat sini pula, ini adalah clutch plate yang selalu kita tunjuk dekat channel YouTube Rizwan, 3-in-1 daripada Racing B untuk motor ES5. Boleh tengok dekat sini, ES5 Class 1, ES5 Dream, ES5 ataupun model-model yang sama seperti engine ES5 seperti MR1, Demak 110, S1M 110. Okay, semua boleh masuk lah dengan set racing ini berserta clutch plate itu. Okay, saya ulang sekali lagi, set racing ni kita boleh masuk banyak motor, antaranya ialah kepada spec Dream sendiri yang nak convert ke kelas 1 atau high power yang nak convert ke kelas 1 boleh masuk. Okay, yang kedua adalah kepada kelas 1 itu sendiri. Yang ketiga adalah pada Demak 110cc seperti Demak Evo Z, Demak Evo ZR, Demak DV, Demak DVS atau Demak 110cc yang lain yang menggunakan enjin yang sama seperti kelas 1. Yang selainnya adalah S1M Sport Bonus, S1M Bonus, S1M SR ataupun yang mana model 110cc ataupun 115cc memang menggunakan set racing yang sama seperti ni. Semua barang yang ada dekat hadapan ni semua boleh masuk 100%. Okay, 100%. Termasuklah CDI sekali. CDI pun sama. Okay, so no problem. Kalau tuan-tuan ada pertanyaan lain, boleh tanya kepada kita. Sebab apa kita buat tukar clutch plate 3-in-1? Sebab clutch plate 3-in-1 ni sebenarnya boleh menambahkan pick up dan juga top speed kepada motor kita, kerana spring yang digunakan lagi keras daripada standard dan clutch plate yang digunakan lagi grip daripada yang standard. So dia meningkatkan pick up dan juga top speed sesuai kepada kalau sesiapa yang dah rasa motor meleret, sesuai kalau kita nak tukar clutch plate. No problem, kita ada dekat sini satu spring valve daripada Racing B. Walau bagaimanapun dia akan dapat satu set 4 biji, di mana 2 yang besar, 2 yang kecil. Yang kecil ada dekat dalam spring yang besar. So valve spring ES5,
daripada Racing B ya. So kenapa daripada Racing B? Sebab camshaft dia bosku. Camshaft yang dia nak gunakan dekat sini adalah King Drag K4 model EFI. Okey, King Drag K4, kenapa kena pakai spring bar Racing B? Kalau kita tengok bonggol, okey, bonggol minta maaf dalam tu dia masih ada plastik lagi sebab cam ini tidak pernah dibuka . So bonggol yang dia nampak dekat sini adalah bonggol yang sesuai untuk head 2428 dan juga block 55mm Espada. Okey, di antara cam-cam yang sesuai. Tetapi cam-cam yang lain ada juga yang sesuai yang boleh gantikan King Drag. So jangan risau. Kalau tuan-tuan puan nak tanyakan kepada kita, kita boleh explain. So dengan camshaft King Drag K4 ni, kita terpaksa menggunakan spring valve ni sebab walaupun dalam head ini sudah ada camshaft racing, dah ada spring valve racing, sebab head racing yang MDS dekat sini adalah satu full set complete, kita menggalakkan tuan-tuan puan pakai spring valve dan juga cam yang luar daripada brand daripada High Speed tu. Sebab brand daripada High Speed tu sebenarnya camshaft dia tu dia sesuai untuk spek yang besar sahaja. So bila 55mm ni dia tak terlalu besar, jadi kita kena pakai camshaft dan spring yang sesuai. Okay, so walau bagaimanapun, kita teruskan dengan barang yang lain, iaitu CDI daripada BRT Power Max untuk Honda EFI. Walau bagaimanapun, tak perlu saya explain panjang. Kalau nak tengok video saya review khas blok Espada ni pun ada, carburetor pun ada, head pun ada, coil pun ada, clutch pun ada, semua ada. Saya dah buat review satu persatu special, iaitu tuan-tuan pun boleh faham dengan lebih lanjut. Walau bagaimanapun, CDI yang kita ada dekat sini, CDI BRT yang bukan harga 30, bukan harga 20. CDI BRT yang kita ada dekat sini adalah daripada JR Racing, motherboard daripada JR Racing. Lain, harga CDI BRT yang kita jual mahal. Okey, sebab CDI BRT yang kita jual adalah daripada JR Racing, Malaysia punya company. So, selain daripada tu, timing chain, timing chain untuk kelas 1, boleh tengok dekat situ, kelas. Okey, ini adalah timing chain satu set, sekali dengan timing chain dengan roller, ataupun kita boleh panggil dekat sini roller com, boleh panggil juga cam chain guide pun boleh. So, no problem. Terpulanglah kepada tuan-tuan rumpun nak panggil apa, no problem. Tapi kita panggil sebagai timing chain set. Walau bagaimanapun, kita nak ambil carburetor dulu kat situ. Ini adalah daripada TS125. Boleh tengoklah, kalau tuan-tuan puan nak ambil TS, ambillah TS. Kalau nak ambil NSR, ambillah NSR. Terpulang kepada cita rasa ataupun set pemain tuan-tuan puan. Okey, setiap set pemain lain-lain. Ini adalah kereta TS125. Okey, kita letakkan break. Tak perlu kita nak tunjuk lama pun. Kalau nak tengok review khas, tengoklah di channel YouTube kita. Okey, ataupun tuan-tuan puan nak ambil daripada NSR150. Ini kotak dia, NSR150. Tengok recommended price, tengok carburetor dia. Jangan risau, kita jual set racing ni murah. Jangan tengok harga ni. Tengok harga ni memang tak beli dah tuan-tuan puan. Okey, so ini adalah carburetor NSR150. Boleh juga terpulang kalau tuan-tuan puan nak ambil set racing yang mana satu. Okey, carburetor yang mana satu dalam set racing ni, no problem. So yang terakhir sekali, apa yang saya nak tunjukkan dekat sini, yang paling special sekali, ini adalah head racing complete set 2428 daripada MDS. Okey, so apa yang special dia tu, dia didatangkan satu set. Selalunya kalau tuan-tuan puan pergi beli dekat kedai kan, head racing ni dia selalu datang set valve dan juga cam saja. Dia memang head kosong. Kita terpaksa balik ambil barang-barang standard masuk dekat motor kita. So walau bagaimanapun, ini adalah head yang sudah di racing satu set kan. So kalau tuan-tuan puan tengok dekat bahagian ni, nampak? Dia siap orca arm, dia siap spring valve, dia siap camshaft, semua dia dah siap. Termasuklah dalam ni pun ada gear punya cam, cam gear. Okay, dan original daripada MDS, ada cuk MDS, itu brand MDS . Okay, so berkata tentang head cap ni pun ada dekat situ, nampak? So satu set, dia memang datang satu set. So tak pening-pening dah nak ambil barang standard. Ambil je barang standard tu, simpan terus satu set. Kalau ada apa-apa agensi, tiba-tiba motor jam dan sebagainya, kita boleh ambil balik barang standard. Tak pening-pening. Nampak? Satu set sebenarnya. So macam itulah set racing ini berfungsi kepada tuan-tuan dan puan. Walau bagaimanapun, sampai di sini sahaja kita punya review. Kepada sesiapa yang berminat, tuan-tuan dan puan boleh terus WhatsApp kita di talian 0136031753, 0136031753. Tuan-tuan dan puan juga boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/1117, untuk tengok banyak lagi barangan lain. Supaya tuan-tuan dan puan kalau ada free time, tengoklah Shopee saya, okey? Kita akan update daripada semasa ke semasa, banyak lagi barangan yang kita akan tambah dari Shopee kita. Dan tuan-tuan tengok-tengoklah harga macam mana. Jangan risau, daripada kita, semua barangan ini adalah original. Okay, semua barangan ini adalah original, kecuali kalau ada apa-apa yang tak ori, kita akan bagi tahu siap-siap. Sebab kita direct daripada supplier dan kita tahu macam mana kita nak comparekan barangan itu original ataupun tidak. No problem. Nak tanya soalan kepada kita pun, no problem. Jangan lupa untuk like, subscribe dan juga share juga channel YouTube Arizan ini. Kerana di channel YouTube Arizan ini, tuan-tuan boleh menimba ilmu secara percuma sahaja. Dapat review, tak perlu pergi kedai, tak nak minta satu persatu barang. Bos, saya nak tengok barang ni boleh tak? Nak tengok je pun, tak nak beli. Tapi malu lah kan, kita pergi ke kedai buat macam tu. Okay, so di sini YouTube Arizan inilah, tuan-tuan nak tengok barangan yang tuan-tuan nak. Baik, saya rasa sampai di sini saja review kita pada hari ini. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian, terima kasih. Bye-bye bosku.